eh. Mau makan ini aja. Yo pa'y nga lang. Alam. Ikaw. Ikaw, ha? Meron tong ikaw? Yeah. Meron tong ikaw? Oo, ito. Ha, meron rin ubod na ikaw. Pinay na doon. Andok na pinay. Siap mandi dah, ha? Dito dito pagi, ito. Siap mandi. Baguslah. Tak ni aku bilang eh. Ni kalau kena baju kan lengket. Kek Pikachu tengok. Aku sudah lapar. Apa lihat lapar. Tengok air kek Pikachu ni. Ya, mak. Kek ekor Pikachu. Bubuk dah. Selimutin lah. Tuan.